wujud persepsi silap membabitkan dakwaan sebuah syarikat minuman keras menyalurkan dana kepada sebuah sekolah Cina di Selangor, kata Timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi. Zahid berkata syarikat minuman keras itu hanya menaja penganjuran konser amal dan bukannya sumbangan kepada sekolah berkenaan. Katanya konser amal itu dianjurkan Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Berkenaan dan Lembaga Pengelola Sekolah. PAS baru-baru ini mengkritik Timbalan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Aiman Atirah Sabu kerana menerima replika cek bernilai RM3 juta yang mempunyai logo Tiger Beer di Majlis Pengumpulan Dana untuk SJKC Cimin di Sungai Pelik, Selangor. Pada Isnin lalu, Kementerian Pendidikan berkata pihaknya sedang menyiasat laporan itu dan memberi peringatan kepada sekolah untuk mematuhi garis panduan yang dikeluarkan pada 2018 yang melarang menerima sebarang sumbangan dari syarikat perjudian, tembakau dan arak. Tiger Beer semalam menafikan ia membuat sebarang sumbangan kepada sekolah dan berkata peranannya hanya melibatkan persembahan artis dalam program Chinese Education Charity Concert. Haili Izzati, Berita FMT.